Murah kok murah. Es krim goyang aja ada dua aja lang. Orang juga bikin ini. Lagi dengan saya Cina, semoga kawan-kawan sehat dan selalu dalam lindungan Allah, amin. Nah, vlog kali ini kawan-kawan Cina nak pergi pasar malam, amin nak jadi pasar malam ni. Cina bawa balik antar anak Cina balik asrama, jadi Cina nak singgah pasar malam. Jom ikuti apa yang ada kat pasar malam. Nanti yang dia pusing. Sini. Nasi kerabu. Cina kat pasar malam. Ah, tiang tu. Di jalan dulu. Jalan dulu. Duduk tepi sikit. Hai, Kak Manta kata nak beli es krim dulu adik ni. Putu Mayang. Tadi mama nak beli air koko nasi hok yang itu tu. Pasar malam dekat Malaysia macam inilah kawan-kawan. Murah pun murah. Es krim goyang macam ada dua je lang. Orang juga bikin ini. Tak ada es krim tu, tak ada. Es krim tu tak ada. Sampai depan adik nak tengok. Pusing balik. Jajak bunga. Tunggu sekejap, amin. Apa eh? Beratur. Beli air koko nasi tadi tu lah. Hujan oh. Hujan. Nak beli kepuk ke apa? Oh, jual laksa. Air buah banyak sini kawan-kawan. Loh, nak gigi hujan. Kat sana tu air buah tadi. Jual makanan.
Semangat kencang. Apa tu? Tu Mas Melo. Amin nak beli apa dek? Mana kok kerja ada tu? Air kat mana? Air apa? Air dua. Ah, kok nak saya tak nak? Tambuh-tambuh. Tengok dia punya ini nak jatuh dah tu. Mama tak suka. Pakai singgit ni tak. Okey, kawan-kawan, Cik nak dah pergi bazar. Bazar Roman dan Cik nak dah pergi pasar malam. Tadi ni baru masuk dalam kereta. Cik nak dah beli apa pun, Cik nak beli ayam gunting. Ayam gunting, kuku ayam. Ayam dan beli air. Cik nak beli air kuku nasi. Habis. Tak ada rezeki Cik nak. Jadi sekarang dah pukul 7 lebih. Cik nak pun nak balik rumah dan nak maghrib dah. Cik nak tadi ni baru balik hantar anak pergi asrama. Lepas tu singgah di rumah mak sekejap. Macam itulah. Kalau weekend ni memang Cik nak sibuk sikit. Anak Cik nak kebetulan hari ni outing. Jadi Cik nak kena bawa dia pergi outing sekejap lah. Biasalah budak-budak duduk asrama nak bagi ajak dia keluar release tension tu ya. Bagi dia happy-happy sekejap. Lepas tu hantar balik asrama balik. Hari ni dekat pasar malam pun orang ramai sangat kawan-kawan. Mungkin orang dah gaji. Jadi bolok gitulah. Orang Terengganu kata bolok. Bolok tu macam apa yang kata? Banyak orang ramai. Jadi Cik nak ni kalau ramai sangat orang tu bawa amin apa tu susah. Susah. Kenapa? Dia patutnya hari ni ada perlawanan bola Terengganu FC lawan Selangor. Ingat nak bawa amin. Tapi tengok keadaan dia orang ramai gini, Cik nak tak apalah surrender. Jadi tu Cik nak bujuk-bujuk dia tu ajak pergi pasar malam. Kalau tak dia nak ajak pergi tengok bola. Dah Cik nak perempuan kan, abi dia tak ada. Kalau abi dia ada suruh abi dia bawa. Cik nak tak beranilah tengok ramai-ramai tu. Itu hari Cik nak tengok tu pasal ada suami ni, suami tak ada. Jadi Cik nak bujuk amin boleh tu ganti pergi pasal malam amin beli air strawberry. Jadi okeylah, aman damai. Rasa kokoja. Ambil air kelapa. Kokoja. Lupa sekokoja siang je. Mama ni siang kokoja. Cik nak pun tadi ada beli putu mayam. Mayam siang. Putu mayam. Cik nak memang hantu putu mayam. Kalau pergi pasar malam tak putu. Pernah miss beli putu mayam. Sedap ke putu mayam? Dia buat lepas jika kita cari mayam, batu jangan ambil kutu je. Dia ambil kutu amin. Dia ambil kutu mayam. Dia ambil kutu mayam. Kenapa orang panggil kutu mayam? Macam ni, dulu ada seorang wanita ni. Dia nama dia kutu mayam.
perempuan ni dia ada banyak kutu. Lepas tu satu hari perempuan ni pun buat kuih. Tak ada lah gitu. Warna kuning. Warna hijau. Dia buat bulat-bulat gitu. Lepas tu mula dengan berapa tu. Lepas tu dia tak tahu nak bagi kuih tu nama apa. Tapi nama dia tu Mayam. Mayam lupa. Mayam. Mayam. Nama dia Mayam. Lepas tu dia masa dia buat benda tu dia ada jumpa kutu. Lepas dia ada jumpa kutu tu, nama dia tu jadi kutu Mayam lah. Bukan kutu Mayam, putu. Lepas tu dia pun jadi putu Mayam. Tamat. Itulah cerita dia orang zaman dulu. Dia sepanjang jalan nak tengok orang bawa bendera je pasal orang nak pergi stadium tengok bola. Sebab apa? Di dalam rumah lelaki. Amin kata korang sokong apa? Korang tak tahu. Amin memanglah kena sokong Terengganu. Amin lahir Terengganu. Betul tak? Sebab di dalam rumah lelaki yeah. Orang hebat. Okeylah. Kan hanya tentang kita. Cai jiwa biru, cai jiwa biru, cai biru ini, anjuran biru. Bukan biru lah. Pink. Pink. Kelah kawan-kawan Cik Nak nak balik. Dah ni, dah nak maghrib, nak mandi-mandi apa? Terima kasih yang sudi tengok vlog Cik Nak. Jangan lupa like, komen, subscribe dan aktifkan tombol notifikasi. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Apa yang sikit, Dek? Hijau mana? Nah, tu budak tu. Hari ni kita tak tengok bola, jadi kita tengok depan TV je. Okey. Okey, good boy. Tapi kan, dia tahu apa? Kenapa kejap je? Masa pergi masa malam tu mama tambah biju pun. Ada?